Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini merupakan hari yang bertuah kepada warga pendidikan daerah Dungun apabila diberi kesempatan untuk menghadiri Carnival Showcase KMR TS25 daerah Dungun. Apakah KMR? Saya Tuan Sharifah Eva, pengacara PKTV PSS SMK Pakem. KMR merupakan kefahaman melalui reka bentuk. Setiap sekolah menghantar wakil sekolah mereka untuk membentangkan hasil yang telah dipelajari di sekolah. Jom kita saksikan suasana kandid sepanjang karnival ini berlangsung. Dalam banyak-banyak bos mana yang paling awak suka dan kenapa? SMK Balai Besar. Okey, kenapa? Sebab bos dia cantik, lepas tu menarik. Lepas tu yang saya belajar, rekaan dia nampak macam unik dan boleh guna untuk belajar lah. Carnival Showcase KMR TS25 telah sampai ke penghujungnya. Apa yang diharapkan agar memudayakan KMR melalui TS25 dapat ditingkatkan agar seiring dengan kecemerlangan pendidikan di Malaysia? Saya Tuan Sharifah Eva melaporkan dari TV PSS SMK Pakem. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum.